Pizza pasta! Right. Left. Left. Right. Left. Left. Right. Left. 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 Right. Left. Put him away! Left. Right. Hook. Right. Hook. Left. Left. Right. Hook. Left. Great. Left. Right. Put him on. He's down for the count. One, two, three. Get up, get up. Bite. Uppercut. Left. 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 Right. Left. Left. Knock him out. Right. Hook. Left. Left. Right. Hook. Right. Hook. Left. Great. Left. Right. Knock him out. One, two, three, four, five, six, seven. Get up, get up. Bite. Down for the count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Knockout!